Salam sejahtera. Untuk kali ini kita akan bincangkan tentang satu jenis penyakit yang sebenarnya lebih common daripada yang kita sangka. Penyakit ini kita panggil Immune Thrombocytopenic Purpura ataupun ITP. Kenapa saya berminat betul untuk menceritakan tentang topik ini ialah kerana ramai pesakit datang ke klinik saya tanpa ada apa-apa pengetahuan pun tentang penyakit ini dan mereka risau kerana simptomnya agak dramatik sedikit. Selalunya apa yang berlaku pada pesakit tersebut, mereka biasanya sihat, tiba-tiba mereka nampak ada ruam ataupun ada bintik-bintik di mana berlaku pendarahannya pada tubuh mereka dan mereka rasa risau kerana mereka rasa ini mungkin gejala yang menunjukkan mungkin mereka mendapat leukemia. Tambah-tambah pula ketika mereka membuat ujian darah, didapati platelet mereka terlalu rendah dan bila berbincang dengan doktor GP mereka, kadang-kadang mereka pun kurang arif tentang perkara ini dan memberitahu yang salah satu kemungkinannya adalah leukemia. Jadi semasa pesakit itu datang jumpa saya di klinik, mereka sangat risau. Jadi apa yang berlaku tentang ITP ini ialah keadaan di mana bacaan platelet pada pesakit adalah begitu rendah. Dan kalau kita imbas semula daripada apa yang kita bincangkan sebelum ini, terdapat 3 komponen utama darah, iaitu darah merah, darah kuning ataupun platelet dan darah putih. Darah merah yang ini untuk membawa oksigen ke seluruh badan. Jadi kalau rendah kita akan rasa letih, tekanan darah rendah sebagainya. Darah putih pula untuk melawan penyakit. Jadi kalau sekiranya darah putih itu rendah, kita senang dapat gejala jangkitan kuman dan sebagainya. Kalau terlalu tinggi pula, kita risau ini mungkin salah satu gejala leukemia. Manakala darah kuning pula tugasnya untuk membekukan darah. Sekiranya kalau kita dapat demam denggi, platelet kita rendah dan kita senang mendapat luka. Kalau terlalu tinggi pula, darah boleh membeku dalam vein kita dan kita boleh dapat stroke dan sebagainya. Jadi bila plateletnya rendah, kita dapat pendarahan, tapi pesakit itu tidak ada demam, mula mereka risau kerana mereka sangka ini bukan denggi, mestilah ada perkara yang lebih serius. Tapi sebenarnya ia disebabkan oleh satu antibodi yang menghilangkan platelet dalam saluran darah kita. Jadi platelet kita rendah walaupun badan kita masih lagi membuat platelet dengan banyak. Jadi masalah utamanya ialah masalah pembekuan darah pada pesakit ini. Jadi platelet mereka rendah, mereka mendapat lebam-lebam dan mereka dapat bintik-bintik tertentu pada badan mereka yang kita panggil patikia. Ini disebabkan oleh platelet yang terlalu rendah. Jadi bila kita tengok jenis ruam yang mereka dapat bintik-bintik pada kulit mereka. Bintik-bintik itu warna merah seperti dicucuk-cucuk. Ini sebenarnya pendarahan pada bahagian kulit mereka, tapi pendarahan itu terlampau kecil, selalunya disebabkan oleh mereka garu dan sebagainya ataupun mereka terkena bucu. Ini pendarahan yang kecil-kecil, jadi mereka akan merayap ke bahagian bulu roma mereka. Jadi pendarahan ini berlaku pada bahagian itu. Jadi nampak bintik-bintik. Jadi kalau bintik-bintik bergabung, maka lebamnya mungkin menjadi bertambah besar. Dan ini sekiranya mereka terkena bucu, terlanggar sesuatu, jadi pendarahan mereka mungkin lebih banyak di satu tempat tertentu. Jadi lebamnya nampak berkumpul. Pada mulanya warna merah, lama-kelamaan dia warna hijau, warna ungu dan sebagainya. Itu menunjukkan yang pendarahan itu semakin pulih. Jadi untuk memahami mengapa berlaku fenomena platelet rendah ini, kita kena tahu yang dia disebabkan oleh 2 perkara. Sama ada kita kurang pembuatan platelet di dalam susun tulang kita ataupun susun tulang kita membuat platelet dengan cukup, tetapi terdapat beberapa antibodi ataupun sebagainya yang mengeluarkan platelet kita ini daripada dalam sirkulasi kita. Jadi bacaan platelet kita jadi rendah. Jadi kalau pembuatan platelet itu kurang, selalunya disebabkan oleh jangkitan kuman, demam denggi dan sebagainya. Kadang-kadang kalau jangkitan kuman yang lebih serius seperti jangkitan kuman pada injap, penyakit TB juga boleh membuatkan platelet ini rendah. Begitu juga kalau kita terdedah pada jenis ubat atau suplemen, kemoterapi contohnya, di mana ia akan membuat pengurangan pembuatan darah. Jadi pesakit itu akan mengalami masalah kurang platelet. Begitu juga kalau sekiranya terdapat masalah kepada sel induk pesakit. Jadi fenomena ini agak lebih serius lagi lah. Ini boleh menyebabkan leukemia dan sebagainya. Jadi ini mungkin di luar topik perbincangan kita. Jadi apa yang saya nak katakan di sini, ia disebabkan oleh kegagalan susun tulang kita daripada membuat darah. Seterusnya, sekiranya susun tulang kita itu dapat membuat darah dengan baik, tetapi di luarnya
sel platelet ini kita ni macam dimakan. Jadi contohnya disebabkan oleh antibody ataupun disebabkan oleh kebengkakan pada limpa, disebabkan oleh satu condition kita panggil portal hypertension, disebabkan oleh kerosakan pada bahagian hati, maka platelet kita juga boleh berkurangan. Dalam ITP, pembuatan darahnya tidak ada masalah. Masalahnya ialah semasa dalam sirkulasi terdapat antibody yang memakan dan mengeluarkan platelet itu daripada sirkulasi. Jadi platelet ini setelah ditangkap oleh antibody akan terus dibawa keluar daripada badan kita melalui limpa. Jadi secara kesimpulannya, masalah utama dalam ITP ini ataupun immune thrombocytopenic purpura ini, ia menggambarkan keadaan di mana terdapat kesan daripada imun sistem kita yang telah menyebabkan thrombocytopenia ataupun kekurangan platelet, dan disebabkan oleh kekurangan platelet itu maka berlaku beberapa lebamnya. Lebam ini yang kita panggil purpura dalam bahasa Inggeris. Jadi itulah datangnya fenomena immune thrombocytopenic purpura. Dari manakah imun sistem kita ini dapat bertindak? Sebenarnya dari segi teorinya apa yang kita panggil molecular mimicry. Jadi molecular mimicry ini bermaksud imun sistem kita terdedah dengan beberapa antigen ataupun antibody. Yang antibody ini pula mungkin berhasil untuk bertindak kepada sejenis ubat ataupun sejenis jangkitan kuman, tetapi dia tersilap sasaran. Jadi dia ingat apa yang dia akan serang ini adalah seperti ubat ataupun seperti jangkitan kuman, tetapi mereka tidak sedar yang mereka sebenarnya melawan sendiri dengan platelet mereka sendiri sebab keadaan molekulnya agak sama. Jadi molekular mimicry ini boleh bermula setelah pesakit kita terdedah kepada sejenis ubat ataupun sejenis jangkitan kuman semasa mereka masih lagi kecil. Jadi semasa mereka mendapat jangkitan kuman dan sebagainya, maka jumlah antibody ini semakin naik, maka mereka dapat diserang oleh ITP. Jadi selalunya pesakit-pesakit yang mendapat ITP sebelum itu mereka mendapat demam terlebih dahulu. Jadi ini akan saya terangkan lagi dalam video kita yang kemudiannya ya. Jadi apa yang boleh membuat banyaknya atau peningkatan jumlah antibody inilah yang membuat serangan ITP kepada pesakit kita. Jadi kalau kita lihat di sini, antara perkara-perkara yang boleh menyebabkan ITP ini berlaku ialah daripada peninggian antibody sekiranya kita mendapat jangkitan virus terdedah pada sejenis ubat, ataupun kita mempunyai penyakit autoimun seperti lupus dan rheumatoid arthritis. Jadi kalau kita lihatnya, dia ada dua jenis, iaitu acute dan chronic. Jenis penyakit acute ITP ini selalunya terlibat pada kanak-kanak dan selalunya selepas lebih kurang 6 minggu penyakit itu akan hilang dengan sendirinya. Dari segi ubat, kita mungkin memberikan mereka immunoglobulin. Manakala berbeza pula kepada penyakit ITP kronik yang biasanya diterima oleh pesakit-pesakit yang lebih berumur. Jadi kebanyakan pesakit yang berjumpa saya, mereka mempunyai kronik ITP, dan dari segi rawatan pula mereka memerlukan immunosuppression dalam bentuk steroid, dan rawatannya boleh mengambil masa yang agak lama, dan kita akan terangkan rawatan ini dalam video kita yang akan datang ya. Oleh itu, untuk maklumat lanjut, sila berhubung dengan doktor anda, kerana saya percaya mereka boleh memberi penerangan lebih lanjut tentang perkara ini, dan sekiranya ada apa-apa ujian yang perlu dibuat dan anda pula perlu dirujuk kepada pakar, maka mereka akan boleh memulakannya. Jadi setakat itu saja untuk kali ini. Sekiranya anda ingin anda memerlukan apa-apa penerangan lanjut, sila hubungi website saya ataupun hubungi saya dalam Facebook. Sekian, terima kasih.